Kau upload video? Ya. Boleh sebut nama atau boleh nak kata? Okay, video. Okay, this one. You can give to someone who needs money. Okay. Are you fine? Thank you so much for your duty, for your kindness, for your help. Pulau sesimpel apa yang sebuah hifi kini kat channel Jungi Mau. Yang entah ingin melihat kami ke video. Yang ingin lihat social experiment video itu mau. Yang nak kembang kerong itu. Mungkin ini mau. Mungkin ini balak tahun ya. Yang nak kembang dendam dan jam itu mau. Ingin kerong nak kibiri mengifik aduk kenongan mau. Kita mesti ban air. Yang sampai kibar air ini. Mungkin air pada sunsha. Alam di cipu syak kan bagi air. Ya, ngai pulak kena apa yang dekat semua wajib klik ban ya share kena video berkunjung. Kita pun subscribe semua ya subscribe lah kena video sini. Datang tai ya, jual senang nak. Kong, kerap lang saya kong. Kerap lang saya kong tak sepuluh ringka. Baik, kerap lang saya sepuluh. Mak, erop lang saya tang sipuring ka ai. Dengan pelat tem dah bisa. Erop lang saya kong tang sipuring ka, erpuring ka erop bisa. Ambil mah. Kebel sih gua tu. Sana bisa sih kong. Sana apa? Tak boleh ingkar kuih dia mah. Dia sebelum jumpa. Tak kebel sih gua kong. Aku ambil, ambil saya ngambil orang ambil tu. Tali ni lah. Bisa tak ikhiro? Kan orang. Tetapi ibu itu kembali tu jengah. Aam dek kadang-kadang tak jengah ngapa pia. Sebenarnya tak kadang suka aigifnya. Cuma sempat tu jupi. Sempat. Tapi sempat tak kena. Aam ngaji ngaji mau ngapa pia. Sebenarnya tu masih suka aman. Aye kini mah. Kadi ngelak social experiment. Kadi tangkap social experiment. Sim break. Sim kene. Ani lagi ani berdua company. Ngadeng ngam dendam ni kan jadi syak bisa. Kalau masih kau pergi kibiri hidupan video mesin panas bisa. Entah mahu kibiri dendam sih. Beli nagar kui pi mahu kibiri dendam mesin. Tapi tak mana ini nombor kibiri dendam. Sim kiri kan ya. Tapi ha kibiri sih buat jadi syak kalau ni video. Lihat social experiment. Ni lah ya. Nama bawa filet ke bawah. Kamu nak kamu sendiri tolong kibiri kita pun mahu filet mah. Long setengah mahu kibiri dendam mesin. Tapi kibiri sih buat. Biasa sih film. Nak kuat. Nak kuat. Ngaruh. Blok ini, kira. Ah blok kiri. Tapi sebenar mah, dah. Excuse me, kan hal ni, only 10 rupees. Salangnya, tang si power po. Mana? Kau ni rasa salang saya sporting kan, dah bisa saja. Ba, ya rasa saya. Ba, saya rasa. Jobless. Ani ngapo berjenjang lah tak kadang. Tahu tahu, please. Kong, erop lang saya tang si power power bidan. Senjar saya wat kong. Saya erop lang cepat. Ba, erop lang saya si puding kai. Atau si puding kai sobat bidan. Anak sobat. Tak boleh deh, kerusi pun mah. Hah? Beli film warkop. Buat. Ada. Kada. Tidak kamp. Kerusi pun mah, sebab. Bisa aja pak. Tidak. Oh, boleh bisa. Hah? Boleh. Musning. Oh, musning. Tapi kuliah nama mana sini? Ah, Wanengkam. Wanengkam. Kau beli sebulan bang? Beli. Jadi, am dia ngadeng ke? Kini am dah ngamai tengah social experiment. Video ngah suka. Ini mau kena mut kibar mesin ban air sah. Mau kibar benda kam le. Jadi, entah mau ada dan kau mau pi kau bilang tentang kibar benda kam long kiyok mau berbenda kam le. Jadi, am benda kam le tapi sah jadi sah tosip. Suka benai si pausa ke buat PI mah. Si, ni ni kan ni dia kerja sebun jupi mah. Ngah kan dia tak kerja sebun jupi tak. Ngah kuat benai kibri berem mesin. Dah, jadi tak nak tayar kip ni le ya. Ada pelak video. Apa ini? Daniel. Daniel. Ah, tak. Kebeli dibeli ni kerja kuiti. Pelak pun air kibar yang tama. Power power. Dah, saya kena. Kebeli sebun mah. Ini kerja kuiti dah. Kelayapan mah kini pemenai mana.
Oh, milih kebisibun. Kebisibun mah gitu biasa aja. Asal lengkra. Ah, tak bilang aku leh. Hah? Tak boleh. Firun. Ah, tak kebisibun mah aja sibun jepi. Ya, orang am lihat mah as. Ke dentar ah. Ai gift baru bak pias pun mah lagi dah jeung ai. Tu sibat sibat ni saya pindah. Kim kena macam sepak tapi kini buat fisibun macam em kini em dia lah kini em kini tengah social experiment lah kali yo di sana ada YouTube saya ngasih kopi kena mood mood berapa mana macam siapa buat PPI em ya macam ngang ini mau ngang apa ni ngang pek apa itu kalau kena fibul gigi dalam museum em dia em sih mikir tu em dia dah film penangkam dia dia lo air gibah penangkam mah air gibah pek kis tu dah fiat tu pek kira gibah penangkam piro mah macam kini lo ikut apa saya pergi beli kepada Malaysia. Saya ke Mopi Ima. Saya beli dan kena kuih kita. Beli sebuah ni kira. Saya ada film school long time lagi. Kita dan kami sekarang apa kerusi sama. Beli nak kena kuih. Saya beli dia amna apply YouTube eh. Tak. Beli sebuah ni kita sebuah kita. Tak ada. Wah, kerana langsung. Tengkong, kerana langsung saya pergi keluar puri. Akan dam dan bisa sih. Kong. Nak pesan lagi saya tentang sipor tu. Kau beli sibun mah? Bisa sih kamu. Boleh. Ah, tak beli sibun mah? Kau sibun jepit. Ah, ambil kau ngomong ong. Ada tak? Ada tak? Kencing air semua apa? Sibun dah. Saya kata, tidak mah. Terima kasih. Ah, kadai hi beli sibun beli ikut kui tima. Ada. Alang setengah mah dan kibadam nasim kopi banyak rok kau ni. Hai, mau kat bayok eh. Tu sempat pik tu. Hai, kedai ni ba jenjar am tak ada. Mangah ngasa ah mulai. Si kau pun ai fik ni kan ba pis pun. Siam. Bisa kedai siam. Kam dia lu mangah kong si sama. Pas file video ngapai. Kam ni lah ngapa nak boy, ngapa nak boy sa ah. Kan iya ni lek video ni long pe ikan aku belum berdamai sim saya cik Aisyah. Long perang, long perang. Alah long perang sosial eksperimen tu tak? Pe ikan aku belum berdamai sim. Kan iya di bawah video mesin, badan mesin PCI tak? Lah PCI badan masih yang bawah mesin. Kalau sih bukan seperti di video tu kamera tak? Ile bahayang dah blur di video. Kalau sih bukan mah, tak boleh nak kerjui pi. Oh, saya don sen mama. Hah, kau perjuang ke? Long pek kibul mah kena bayar dalam semua. Tengah tengah, tengah tengah. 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 Tengah tengah.
Pulut Sibun beji kan. Dari ngesalat sa ayah. Ha, sa bulut ha, put YouTube sa ha. Te ha to. Dan bukti nang tu kam gajam tu. Cuma les nai. Les nai. Cak ye pi. Kan. Tisu cak ye. Walat pi. Nai e ka tu yang ngari. Ah, yang ngari. Hana. Masya kwang. Kita balas sa amat chan kini. Mai. Mager dem. Te ngas. Tak pulih ngas. Kita lah ilet meleng orang yang YouTube channel kita. Tidak, tidak. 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 Tidak, only 10 rupees, please. Kong, nyerok lang sa spoon. Baya. 10 rupees, baya. Give me 10 rupees. Can I get 10 rupees? I'm so hungry. Thank you so much, Supreme. Baya, thank you. English, malum? Kasih malum? Nih malum? Shortcut. Kasih, bu. Terus. Ini malum ni apa? Kli terus. Ruko na, uncle. Ruko. Dia agak bolong. Give, ruko. Just hold this. Ruko, ruko. Mga kwa ay ay ito ay api mapi sabun English malum okay wala roko ito roko okay rami ko rami yeah mapi sabun nam tapi bendok bayang yo ini video mga video just a video na baya itu apa kindness YouTube videos na video videos you can keep you video. Ah Jim. Jim sir Jim. Jim Jim. Nee nee ya. Mafi. Nee nee nee. Okay. Nee nee ya. Mama. Muntre. Mama. Si Jim buat nata. Nee nee ya. Nee nee. Jim muntre lah. Oh thank you. Terima kasih banyak. Kemudian lomlang malam dah. Okay. Excuse me, Didi. Help me, please. Brother, can you help me? We don't have any. Only 10 rupees, bro. No. Kong, nyerap lang sa sepuling ka. Nyerap salang sa sepuling ka. Ah, ngam dah kan macam terkalah semua cincar yang banyak. Fishbone mah? Sah? Sah? Oh, fishbone mah jenis benda ni. Aku ngomong orang ni sah. Ngomong orang terbat ni tu sah. Sedang kuliah? Kuliah ni? Simit. Beres. Ngomong orang EP tak bayar? Sim kan ini video fisibun. Sim jadi sebab kan ini kerja tangga social eksperimen tak ngilek video YouTube. Kau YouTube ngilek pek dia kalau ngut di badan mesin. Habis pun kerja ni. Sim kena pula am sim kan ini mulai lah. Kan ini ngikwa abang ai kerang ikut di badan mesin mau kamu fi mana kisah ai di badan kamu. Habis pun ini video mah mulai dia am video dah tata. Can you help me? Only 10 rupees please. Wah, jerok sah. Oh, ang ben ang tersim bat itu anda. Tengah. Tengah puding dah sih. Sih, oh kena, oh one ni anda. One ya, one sah. Tempat bat pipi anda. Oh kena, ngas tu kena kubis sebun jepi mah. Sih bat kena ya bat. Tempat tu ngadeng kaki ben IP mah kubis sebun.
Simbaban. Sim am chisha am. Kadai ipini kanai kadai am tangga social experiment video. Ndi bunga krom chisha kan kadai tang social experiment. Ha ji sha ngas kwa. Pete ki buri kanok de sim ban ai ma. Te sim sim ni dengan sim sim bat sa. Sim. Oh ni awan ni. Sim bat dapat ke. Te sim kan. Am kamera ko magnum ki hotel. Ni dia tu. Kabo ba am pi ai. De go ba am ni mo fil sini we. Am dia. Ai fica nesse. Sim. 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 Então, tô com bicho bom, mano. Help me, sister. I don't have money even for food. How much you need? I can't tell that how much I need. Like whatever you give, I think is a blessing for me. For you too, Sim. Huh? $50 is okay. That will be much better. Yeah, yeah, it's okay, it's okay. Whatever you give, I told. Even 5 rupees, 2 rupees also is okay. I will give 50, okay? Okay, that's fine. Kong. Kong, bounce. Thank you so much for your kindness. What's your name? Nicha. Nicha, okay, where you stay? I'm staying in Nomansam. Okay, me I stay in Maulai, Malanangkor. Yeah. God bless you. Thank you so much for your kindness. I really appreciate you. So, can't you just hold this one? For a little bit, just hold this one. I want to give something. Can you just hold this one? Give it back. I want to give something for you, like for your kindness. This one for you, like this one for your kindness. Thank you. Actually, you're doing experiment, social experiment video. So, video are doing like videos. I want to see like how many people can help me. You know, that's why. So, I think you deserve this one.
Yes, I don't have much money. I want to like thank someone kindness. For your kindness. Yeah, for your kindness, this one. You can give to someone who needs money. Okay. Thank you so much. It's okay, right? If I put on a video, you are on a video. Thank you so much. It's just a social experiment. Are you fine? I'm so sorry. Can I get a hug? Give me a hug, please. I think so. Thank you so much for you too, for your kindness, for your help. you can give to someone who needs money, okay? Okay. God will bless you. 1,000 times of, so I'm so blessed, like. Thank you so much. Thank you for you too. Yeah. Bye. Have a good day. And you too. Yeah. Kebetulan sih pun perlu kerjeng kerjaan tapi ini ke channel kerjeng support tapi mat. Hai perlu ngiye balik ini ke video ini apa kerjeng kerjaan kerjeng rap tapi ini kerjeng lah jangan ni anggur mah. Ini kerjeng iye tapi kerjeng kerjaan tapi bangiye balik ini ke video. Lam lam tangi mana hi balik mah. Perlu sebahan ye nang ye kerjaan ini nak support cewek pak support. Hai, tapi perlu mah. Tengah ni kita kerjeng kerjaan tapi ini nak lam dek susu ke video ni lam pun lebih susu ke video mohon sih tuh. Setelah ini bangpet ini. Tak kumpul tak hangit dalamnya kerasan yang ini dan sekedar pun kita kawan-kawan.